Institusi negara sepatutnya melindungi hak setiap rakyat biasa daripada penyalahgunaan kuasa. Kes Yusuf Rata sebagai contoh adalah contoh yang jelas bagaimana institusi boleh disalahgunakan sehingga mengundang persepsi berlakunya penganiayaan. Umum mengetahui Yusuf ditahan selama 9 bulan 10 hari. 9 bulan 10 hari. Maaf tanpa jaminan tuan putua tanpa jaminan dia ditempatkan di blok banduan akhir maknanya eh, sikit lagi habis dan berdepan pertuduhannya amat berat tetapi alhamdulillah akhirnya mahkamah memutuskan beliau tidak bersalah dan dibebaskan sepenuhnya mohon persoalannya siapa yang bertanggungjawab Mohon Persoalannya, larut mesti ada seseorang yang accountable atas penderitaan yang tidak sepatutnya berlaku, berlaku ke atas Yusuf Rauta ini. Mohon perjelahan, Larut Rantau Panjang. Terima kasih, Yang Berhormat Larut. Saya sangat tersentuh hati apa yang disebut oleh Yang Berhormat Larut. Dan ini merupakan satu peringatan kepada anak muda di Malaysia. Bagaimana seorang anak muda yang ingin menjaga maruahnya Diperlakukan sedemikian Bayangkan tempoh 9 bulan 10 hari Kalau seorang ibu yang mengandung Ini adalah tempoh kelahiran seorang bayi Bagaimana derita yang dialami Bayangkan sekiranya perkara ini berlaku kepada anak kita Keluarga kita anak muda yang ingin men, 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 apa, menjaga maruahnya diperlakukan sedemikian sedangkan mahkamah membuktikan dia tidak bersalah minta pandangan yang berhormat larut kasih untuk panjang inilah dia saya bersetuju dengan apa yang disampaikan oleh Dr. Panjang. Ini bukan kes terpercil. Ini bukan sekadar kesilapan teknikal pada saya ini adalah manifestasi penyalahgunaan kuasa. Sebabnya selepas dibebaskan usaha beliau untuk mendapatkan keadilan melalui saman sivil pula dilengah-lengahkan. Apa dah jadi kepada negara kita ini? Hancur. Bagus. <laughs> Sorry, lalu lalu. <laughs> Uh, saya <coughs> melihat bagaimana larut tadi menyentuh mengenai penyalahgunaan institusi khususnya dalam kes Yusuf Rauter ni. Kita semua tahu. Yusuf Rauter pada tahun 2021 sebelum PRU ke-15 telah memfailkan satu saman sivil terhadap seorang tokoh politik negara yang terkena pada masa itu. Tak perlu saya sebut nama. Akibat insiden serangan ke atas beliau pada tahun 2018. Ah sebuah suit dibuat pada tahun 2021. Tapi pada tahun 2024, si Yusuf Rauter ni telah dituduh kononnya memiliki dadah dituduh di bawah section 39B yang boleh membawa hukuman mati dan juga memiliki pistol mainan. Tapi akhirnya pada 6 17 Februari 6 tahun 2025 dalam kes jenayah dia ni Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membebas melepas dan membebaskan dia acquitted and discharged bukan discharged no MNT to acquitted dan bukan MFA A, A -D. and D acquitted and discharged tuan speaker tentu maklum yang jadi isunya ya Muhammad Larut sebagaimana yang Muhammad sebut justice denied is justice delayed kes sivil beliau saya dipahamkan walaupun telah difailkan pada tahun 2021 sekarang ini akibat daripada orang yang disaman itu memfailkan di mahkamah tinggi untuk rujuk persoalan undang-undang ke mahkamah persekutuan mahkamah tinggi telah tolak permohonan itu dan sekarang ini orang tersebut merayu ke mahkamah rayuan kes ini ditangguhkan lagi daripada tahun 2021 Kemudian pada 4 bulan 3 ni baru nak dengar di mahkamah rayuan dikatakan ditukar pula peguamnya mungkin ditangguh lagi jadi saya nak tanya larut adakah ini fenomena yang berlaku dalam negara kita penyalahgunaan agensi-agensi tertentu menyebabkan injustice ketidakadilan dikenakan terhadap rakyat biasa seperti Yusuf Rauter ni saya mohon penjelasan Terima kasih Kutub Baru Tuan dan Pertua, masukkan ucapan itu dalam ucapan saya. Sebab sebab saya fikir inilah yang yang persepsi yang ada di luar sana. Seolah-olah ada boleh pilih-pilih. Uh, saya takut perkara ini akan menjadi perkara yang sudah di di sehingga kan boleh pilih-pilih orang ni boleh domori saman tekan sikit betul boleh ditarik balik orang seperti ini tak boleh teruskan dianiaya dizalimi macam-macam ini persepsi di luar sana begitu juga ni akhir akhir ini ketidakadilan persepsinya persepsinya mudah sangat buat perkara, -perkara yang tidak diingini.